Okay, yang ni yang boost positive value CF kan. So dekat sini today is, if today is rain, rule 1, if today is rain then tomorrow is rain. So hypothesis dia tomorrow is rain. Yang ni rule 2, tomorrow is rain. Sama kan dia punya hypothesis. So bila sama, kena kita kena consider dia punya 3 formula tadi lah. And give the current certainty factor of the evidence R as follow. So maksudnya kat sini kan dia tak ada value CF dia kan untuk antecedent. So kat sini mesti ada ni untuk soalan dia. So kat sini CF today is rain 0.9. Oi, sorry, dia gegar. Tangan dia lenguh ni. Pegang kamera. Lepas tu CF today is dry. CF today is dry is 0.1. 0.1 kan. So kat sini dah dapat yang ni. Belum dapat lagi tau. Belum dapat CF yang sebenarnya. So bila macam tadi, sebab dia tak, dia single antecedent. So dekat sini 0.9 darab 0.8 dapat 0.72. Sama 72 begitu. So kat sini pula 0.1 darab 0.5. Aish, salah tulis. Cinta. Okay, 0.5. So dekat sini 0.1 bawa belakang je. So dekat sini bawa 1 belakang, 0.05. So jadi 0.05. Okay, so dekat sini adalah CF value baru dia orang. So find the CF for tomorrow kan. Tomorrow is rain. Dekat sini kan dua-dua positive value kan. Dua-dua positive value. So dekat sini pakai formula satu tadi. Yang ni CF, yang ni CF 1, yang ni CF 2. So dekat sini pakai formula tadi yang kat atas tu, di mana CF 1 tambah CF 1 tambah CF 2 darab 1 tolak CF 1. So dekat sini, dekat sini CF1 0.72 tambah CF2 0.05 darab kurungan lah darab 1, 1 ni value hypothesis kan, tak boleh tulis 1 je formula kan. Itu tolak pula CF1 ni, CF1 0.72. so bila kira-kira ni kena pakai calculator panjang. 0.72 tambah 0.5, boleh juga, tapi kena ingat, kena fikir buat mas lah, buat mas. Takut dia salah terdarab dulu. Make sure buat dalam kurungan dulu, lepas tu baru darab, lepas tu baru tambah, tambah tulas. So kat sini dapat value 0.734 equal, yang ni lah, equal 0.734. Tu lah dia punya find the CF for tomorrow is rain. 0.74 is the CF for tomorrow is rain. Maksudnya 0.74 ni jatuh kepada kawasan mana kalau yang ni? Jatuh kepada 0.74. Probably tomorrow is rain lah benda lah. Probably tomorrow is rain. Mana tadi ni? So 0.734 kan. So probably tomorrow is rain, blah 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 blah. Therefore it can be measured as tomorrow probably rain. Macam tu lah, tomorrow probably rain ke apa-apa. Tapi macam tu lah cara kiranya. First kena kira CF1 daripada rule 1. Yang kedua kena kira CF2 daripada rule 2. Lepas tu dalam ni pakai formula dapat ni. Lepas tu buat conclusion.